Hai, saya Mehmet. Sila klik like dan subscribe untuk lebih banyak video seperti ini. Okey. Ini pelajaran yang saya upload ke dalam YouTube channel saya. Okey, pelajaran ini ada dengan satu bab 8 garis dan sudut. Okey, garis lurus ialah 180 darjah. Putaran lengkap ialah 360 darjah. Sudut bertentangan adalah sama. Ini dipanggil sudut bertentangan. Garis selalu dengan sudut. Inilah sudutnya. Sama juga pada sudut bertentangan adalah sama. Okey, segi berselarui. Ini segi berselarui. Sudut pada sini adalah sama di sebelah sana. Ini juga sebagai sudut bertentangan. Kalau sini 50, ini sama dengan ini. So, kalau sini, ini juga sudut bertentangan. Sini 140, sini juga 140 darjah. Kalau sambungkan keluar garis, lanjutkan garis itu pula 40. Sini sama juga 40. Ini juga sama dengan garis selari dan sudut bertentangan. Okay. Apa itu sudut dongak? Sudut dongak berada di sini. Itu sudut pandang ke atas. Sudut tunduk berada di sini. Sudut tunduk yang pandang ke bawah. Cara guna jangka lukis untuk lukis 30 darjah, 60 dan 90 darjah. Jangka lukis, cara lukis 60 darjah. Lukis satu garis dahulu. Okey, tanda. Garis lurus. Guna jangka lukis buat tanda di sini dan lepas itu di sini. Lepas itu tanda kat sini, tanda kat sini. Sekarang sudah ada 3 tanda. So, sambungkan ketiga-tiga tanda tu. 60 darjah sudah dapat. Itulah 60 cara untuk melukis. Guna jangka lukis dapatkan 60 darjah. Ketiga-tiga itu 60 darjah. Lukis 30 darjah. Daripada 60 darjah yang tadi, daripada tadi 60 darjah. Guna jangka lukis sekali lagi. Tanda di sini. Ingat, jangka lukis jangan besarkan ke ataupun kecilkan. Pegang dengan ketat. Tanda di sini. Sudah tanda, sambungkan garis itu. Itulah dia, 30 darjah. Okey, sekarang 90 darjah. Okey, sama, lukis satu garis lurus dulu. Ambil jangka lukis tanda di sini. Sama juga guna jangka lukis yang sama dengan, jangan biar dia besar atau kecilkan. Bawah. Sekarang tanda di bawah. Okay, sebelah kanan pula tanda atas dan tanda bawah. Okey. Sudah tanda, sambungkan kedua-dua tanda. Itulah dia, 90 darjah. Okey.
Tanda-tanda yang mesti ada bila lukis 60 darjah seperti ini. Ini cara untuk buktikan yang kamu guna jangka lukis untuk membuat 60 darjah dan bukan guna protractor. Tanda yang mesti ada. Ini untuk 30 darjah, tanda yang mesti ada. Ini untuk 90 darjah, tanda-tanda yang untuk buktikan yang kamu guna jangka lukis. Okey, sudut garis lurus ini 180 darjah. Sudut refleks lebih besar daripada 180 darjah. Sudut putaran ungkap 360 darjah. Sudut conjugate itu 360 darjah dibagi oleh dua sudut. Sudut conjugate. Sudut pelengkap antara 90 darjah dibagikan oleh sudut A dan B. Dan sudut pengenap, sudut 160 dibagi oleh A dan B, dua sudut. Ingatkan nama kesemua ini, nama sudut-sudut ini. Okey, terima kasih kerana menonton. Harap kamu boleh faham.